Biasa kita adakan pilihan raya. Tetapi pilihan raya kali ini lebih istimewa kerana jadikan ia sebagai referendum rakyat untuk menyatakan kemarahan rakyat yang luar biasa terhadap kerajaan luar tabii. Sudah melampau saudara-saudari. Kita sedia maklum mereka berada di sana kerana kepalsuan, kerana penipuan. Kita menang besar dalam pilihan raya umum yang lepas. 74 kerusi Perikatan Nasional. Dan dengan sokongan Sabah dan Sarawak, blok Borneo dan parti-parti yang lain, kita telah berjaya mendapat 115 sokongan. Tapi mengapa kita tidak berada di situ? Tidak mengapa. Saudara boleh jawab. Tetapi rakyat melihat bila diberikan kuasa lintang pukang. Kita pernah dengar janji yang diberikan oleh Ketua Madani pada hari ini. Tuan-tuan pernah dengar dalam kempen-kempen sebelum ini? Hari ini saya bentuk kerajaan dan menjadi Perdana Menteri Esok minyak turun Yang bersorak itu ada di situ pada ketika itu Termasuk yang bercakap inilah Dah 6 bulan turun tak turun Nak jadi Perdana Menteri dah jadi. Nak bentuk kerajaan dah bentuk. Tak okay. lepas ni sambung ceramah saya. Minyak tak turun. Harga barang ada turun. Harga telur pun naik. Telur pun tak ada. Akhirnya cari telur India. Telur India kecil tuan-tuan. Bukan telur orang India, telur dari India. Ha. Kecil, grade-nya grade D. Bila saya bongkarkan di Taman Melewa, sekarang saya sudah disaman 20 juta. 20 juta tuan-tuan mana aku nak cari? Mat Sabu, kamu kena jujurlah. Ni kawan Sanusi dulu ni. Dulu. Ha, ah, dulu. Inflasi makin lama makin melambung. Betul? Harga barang naik. Ringgit semakin lemah. Tuan-tuan pernah dengar ucapan dia dengan raja formula sebelum ini? Dia serang Tan Sri Mohidin. Kalau ringgit lemah, maknanya kerajaan lemah. Maka dia sebut kita kerajaan gagal. Sekarang siapa lemah? Ringgit pada 26 Mei yang lalu merudum ke tahap yang paling rendah. Dalam sejarah 24 tahun 4.6 dan sekarang laporan pakar-pakar ekonomi dalam suku tahun ketiga ini ringgit akan terus merudum ke tahap 4.7 Apa makna ringgit yang lemah? Tanya Menteri Ekonomi, tak apa ringgit lemah itu baik untuk Malaysia kepala papa kamu tak sukar tak payah jadi pakai ekonomi bila ringgit lemah harga barangan import akan menjadi lebih tinggi betul atau tidak sekarang ini mata wang asing dari negara-negara jiran bermaharaja lele di Johor Bahru bermaharaja lele di Malaysia kerana ringgit kita terlalu lemah bila ringgit lemah import mahal import mahal purchasing power juga semakin lemah kita tak ada kemampuan untuk membeli barangan takkan tak faham lagi kemudian bank negara naikkan OPR faham apa OPR hebat orang Tanjung Karang sebab ahli parlimen dulu hebat Enam penggal dia telah memperkasakan orang-orang Tanjung Karang. Hebat. OPR Overnight Policy Rate. Maknanya bank negara cuba memandu keadaan inflasi yang membimbangkan tak jalan juga. Pada 3 Mei naikkan OPR, ringgit merudum. Naik OPR, ringgit merudum. Dan kalau lihat pakar-pakar ekonomi secara bertulis ada dua faktor yang menyebabkan kadar inflasi meningkat, ringgit menurun. Pertama, kerana tidak ada dasar ekonomi yang komprehensif. Yang kedua, menteri-menteri ekonomi dan kerajaan hari ini lemah dari segi kepimpinan ekonomi dan keuangan negara. Maka istilah yang saya boleh tahu, ini adalah kerajaan gagal setuju kalau gagal tunggu apa kalau gagal nak tunggu apa kita mulakan di negeri Selangor insyaallah panglima perang saya sudah berjanji bubar 19 Jun saya tak janji minyak turun Tadi Tan Sri Noh dah bagi macam-macam arahan. Azmin, kamu kena buat ini. Satu, dua, tiga. Tan Sri, itu kerja yang kecil bagi kami Perikatan Nasional di Negeri Selatan. Takkanlah orang India nak duduk di tanah sendiri yang dah bina 40 tahun pun tak boleh. Betul ini kerajaan tunggangnya apa ni tonggaknya? Bukan tonggak tonggaknya adalah Melayu. Tetapi ini bukan Melayu yang korap seperti sebelah sana. Ini Melayu yang bersih, yang bertanggungjawab, yang berintegriti. Kita adil kepada orang Cina, orang India dan rakyat Malaysia supaya negeri Selangor aman dan makmur.